Alhamdulillah, saya dilahirkan pada tahun 1964 sebagai anak yang ke-9 daripada 11 orang adik-beradik. Ayah saya, Haji Omar, dulu bekerja sebagai seorang penyelenggara stor ataupun storekeeper di Singapura pada tahun 60-an. Tetapi apabila tentera British berundur daripada Singapura, beliau diberhentikan kerja. Terpaksa bekerja sebagai seorang buruh kasar di sebuah kilang membuat pensel Staedtler di Johor Bahru. Jadi bagi kami dibesarkan dalam keadaan susah. Ibu saya merupakan seorang pengurus rumah begitu baik sekali. So dalam keadaan di mana mungkin kalau kita kurang protein, memang ayam tu jauh sekali lah, setahun sekali masa raya saja. Ikan pun ikan yang murah-murah. Dan apabila keadaan tidak mengizinkan untuk mendapat ikan ataupun meat, kita biasa menggunakan sumber-sumber protein daripada tumbuhan. Kadang tu kita masak macam kacang hijau, masak lemak yang merupakan satu inovasi, satu meal yang holistik, yang nutritious untuk anak-anak membesar. Jadi alhamdulillah, dalam apa juga situasi, my parents manage to overcome the situation dan alhamdulillah anak-anak dapat membesar dengan baik. Pada satu pagi, saya telah dapat surat daripada MARA yang menawarkan saya masuk ke MRSM. Ketika itu surat tawaran tersebut adalah untuk pergi ke MRSM Kota Baru. Jadi daripada Johor Bahru itu, Kota Baru merupakan satu lokasi yang amat jauh daripada Johor Bahru. Walaupun saya memang excited. Ini memang satu impian saya untuk pergi ke sebuah sekolah berasrama penuh. Tetapi ayah saya ketika itu bertanya balik soalan kepada saya, memandangkan jumlah yuran-yuran yang perlu dibayar dan memandangkan lokasi MRSM di Kota Baru yang begitu jauh daripada Johor Bahru, bagaimanakah kita mampu untuk membayar yuran tersebut. Jadi ini telah merupakan satu keadaan yang sedih bagi saya. Memang excited nak pergi tapi ada kekangan kewangan. Tapi alhamdulillah telah ayah dan ibu berbincang, mereka telah bersetuju untuk meminta bantuan daripada ibu dan bapa saudara dan alhamdulillah mereka telah membantu untuk dapatkan jumlah wang yang mencukupi untuk membayar yuran tersebut. Dan juga telah meminta agar kakak saya yang ketika itu belajar di Kuala Lumpur untuk memohon kepada MARA untuk menukarkan lokasi daripada MRSM Kota Baru kepada MRSM yang lebih dekat lagi, iaitu MRSM Seremban. Itu pun sukar dari segi kami tidak mempunyai kenderaan dan telah meminta bantuan daripada bapa saudara untuk membantu menghantar saya ke MRSM Seremban. It wasn't an easy situation, lots of challenges, tapi alhamdulillah dalam keadaan serba kekurangan, memang ada sahaja orang yang sudi membantu. Ini yang kita katakan resilience. You must have the ability to sustain, pursue what you want to pursue, and when there are challenges, review what you have, make whatever adjustments necessary, and proceed with something better, insyaAllah. Bagi saya masih Abdul Wahid Omar yang sama, tetapi juga seorang anak MARA. Dan saya memang amat berterima kasih dan terhutang budi kepada MARA yang telah memberikan peluang kepada saya mendapat pendidikan yang baik dan mendapat kerjaya yang baik. Kita sedar bahawa kita wujud dalam satu persekitaran yang mencabar, ya. Tetapi adalah penting supaya kita membuat pilihan yang terbaik. Sebagai contoh, semasa saya dibesarkan di Johor Bahru pada tahun 70-an, ketika itu banyak cabaran di mana banyak remaja telah terdedah dalam budaya dadah. Ada juga rakan-rakan saya yang terlibat dalam dadah. Bukan sahaja sebagai seorang penagih, tetapi ada daripada rakan saya yang menjadi pengedar dadah. Saya amat sedih bila rakan saya mengambil jalan tersebut. Walaupun beliau merupakan seorang yang baik, tapi apabila tersalah langkah, sukar untuk memperbetulkan diri beliau, dan by the time beliau sedar,
malangnya telah meninggal dunia pada usia yang muda. Jadi adalah penting supaya kita sedar bahawa jalan yang kita pilih itu bakal menentukan masa depan kita, dan dalam perjalanan hidup kita akan banyak wujudnya temptation untuk mungkin lebih meriah, lebih gah dalam kehidupan, lebih glamour. Tapi kalau caranya tidak betul, ia akan datangkan musibah pada kita. Saya mungkin boleh juga terjebak dalam kedudukan yang serupa. Tetapi alhamdulillah saya mendapat manfaat daripada nasihat yang baik dan diberikan peluang untuk memilih jalan yang benar. I was a typical Malay boy, anak budak Melayu yang biasanya pemalu, agak timid, tetapi seorang yang patuh kepada peraturan. Dalam peperiksaan penilaian darjah 5, saya telah berjaya mendapat 4A, tetapi ada satu mata pelajaran dapat C. Itu merupakan mata pelajaran bahasa Inggeris. Sebagai seorang yang datang daripada keluarga yang susah, memang pemahaman bahasa Inggeris itu kurang. Tetapi alhamdulillah, walaupun dengan keputusan 4A 1C, kerjaan ketika itu telah pun mewujudkan mata rendah sains mara yang mengambil kira kepincangan ataupun handicap mereka yang datang daripada keluarga yang susah. Jadi mata rendah sains mara Seremban ini merupakan satu institusi yang amat kondusif. Jadi keadaan di asrama itu lebih baik daripada di rumah. Jadi alhamdulillah, dalam 5 tahun saya di MRSM Seremban itu telah berjaya mempertingkatkan pendidikan saya di peringkat SPM, dan alhamdulillah dapat lulus dengan agak cemerlang. Kalau dalam ujian penilaian dapat C dalam bahasa Inggeris, masa SPM tu alhamdulillah dapat A lah. Apabila kita diberikan pendidikan dalam bahasa Inggeris, ini memberikan peluang kita untuk mendalami bahasa tersebut dengan lebih mendalam, dan juga membolehkan kita mempraktikkan bahasa tersebut secara harian. Yang penting adalah kita perlu immerse diri kita dalam keadaan tersebut. Kalau kita di United Kingdom sebagai contohnya, janganlah bercampur saja sesama rakyat Malaysia dalam bahasa Malaysia saja, tapi kita perlu bergaul. Ini akan membolehkan kita betul-betul mendalami bahasa tersebut, menjiwainya dan memahami budaya mereka. Dan ini akan banyak membantu kita apabila kita balik ke Malaysia dan berkhidmat di dalam sektor korporat terutamanya. Seperti saya, walaupun datang dari keluarga yang susah, tetapi alhamdulillah telah diberi peluang untuk memperbaiki kedudukan saya. Saya berharap agar anda juga, walaupun datang daripada keluarga ataupun latar belakang yang serba kekurangan, dengan peluang yang diberikan dalam negara kita ini, mengambil peluang tersebut. Sama ada dalam mempertingkatkan pendidikan kita terus belajar. Bermakna walaupun mungkin sekarang ini kita hanya berkelulusan diploma, kita boleh mempertingkatkan pendidikan kita dengan mengambil kursus ijazah, dan untuk mereka yang sudah pun mempunyai ijazah seperti itu, jangan berhenti di situ. Mendapatkan kelulusan profesional. Jangan berputus asa, jangan terlalu redha kepada apa yang kita ada ini. Masih boleh berusaha dan masih boleh mempertingkatkan kedudukan kita. InsyaAllah selepas kita berusaha, kita boleh bertawakal, dan saya percaya bahawa Allah Subhanahu Wa Taala amat adil, akan memberikan apa yang terbaik untuk kita.